Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Salihuddin dan hari ini kita ada pandang pertama untuk ZTE Blade V9. Pertama sekali, peranti ini hadir dengan skrin 5.7 Full HD dengan nisbah 18:9, dikuasakan dengan Snapdragon 435 dan bateri sebesar 3200 mAh. Peranti ini juga menjalankan Android 8.0 Oreo. Peranti ini hadir dengan dua varian, iaitu 3GB RAM dengan storan 32GB dan juga 4GB RAM dengan storan 64GB. Ia juga masih mengekalkan kehadiran bicu audio 3.5mm dan menggunakan sambungan micro USB 2.0. Di bahagian kiri peranti, terdapat talam SIM yang menyokong dual SIM atau kad micro SD pada slot SIM kedua. Di bahagian kanan pula, terdapat butang kuasa dan juga butang menaikkan dan menurunkan suara. Di bahagian belakang peranti ini, terdapat dua kamera iaitu 16MP dan 5MP yang membolehkan anda mendapatkan kesan bokeh dan pengawalan aperture dalam portrait mode. Manakala di hadapan pula, terdapat sebuah kamera 13MP. Peranti ini juga mempunyai fungsi portrait mode di bahagian hadapan. ZTE Blade V9 bakal dijual pada harga bermula €269. Jadi sekian saja pandang pertama untuk ZTE Blade V9 daripada saya. Kita berjumpa lagi di video yang seterusnya.